What's it? Okay. Ready? 1, 2, 3, get. Hello guys, ni asyik video jadi channel satu ni. Bukan apa lah? Kali saya mesti kali apa? Hari hari ya reels dia yang trending kali apa? Aduh, weekend ni saya tu. Aduh tu, aduh tu, aduh trending kali apa? Aduh kita mati tu, aduh tu sahaja. Kena tahu tu ni apa? Ada. Saya show ibadi. Saya show ni sahaja ibadi. Saya punya roh. Kau kena tahu ya tu kan? Nolak, nolak pemimpin. Nolak pemimpin. Okey, amal saya try not to love kau. Okey, saya cakap anda kena gini lagi tu na. Bad romance kau tahu kau betul. Aduh tu, sihki reminder sih dia tahu tu ni apa? Nolak pemimpin tu ni kau. Aduh tu, nolak pun nolak dalam. Ya kau, ya kau, ya kau, ya kau. Okey, nanti kau. Nana. Got a sweet Oh, Zaa Guru, I'm the country you call it. Ma, boy, the tapi tam biru boy mahiru pangise. Got a sweet, as you see, at the home, man. Ha ha.